ini buat cerita jagung. Puding. Puding jagung. Okey. Masukkan jagung. Masukkan jagung. Tuang habis. Okey. Berapa? Okey, masukkan susu. Masukkan susu. Susu long. Okey. Separuh je. Okey dah. Okey. Sampai. Okey. Semua. Semua. Lagi penuh, bagi penuh. Bagi penuh. Cukup. Okey, tuang. Tuang. Okey, okay, satu lagi. Dua cawan air. Dua cawan air, okey. Masukkan. Saya tak suka gigi jagung sebab nana bling dah. Tuang dalam periuk. Jagung. Berapa sudu? Dua sudu. Dua sudu. Okey, masuk. Lagi. Lagi satu. Okey. Gula. Semua. 3-4 cawan. Okey. Garam. Abuk. Atu anak gagam. Atu anak gagam. Mak masukkan lingkung buang. Mak cerita Acu agak-agak buang pula. Orang tengok buat video ni. Okey, kacau. Sampai sebati. Kacau atas api. Kacau sampai pekai. Pekat likai. Likat. Likai. Likat. Likai. Suka menjadi. Masukkan macuai. Dalam macuai. Dalam macuai. Dah siap. Kita kena bagi suap. Boleh tak beli ais? Ayana tadi tu. Tak sudu. Bolehlah potong. Bolehlah potong. Selamat mencuba. Tengok sini. Sama tak tu. Okay. Selamat. Selamat. Mencuba. Tunggu. Mencuba. Okay, bye bye. Bye bye.